Eh, tahu, boleh perasan tak siapa yang tak ada ni? Enam orang ni. Dia macam ada yang keluar masuk tu tak apalah. Saya tahu je line tak okey kan. Tak apa. Okay, so implicit differentiation. So, semua nampak PowerPoint saya. Nampak tak? Nampak. Okay, implicit differentiation. So, selalunya yang kita buat adalah let's say you ada y sama dengan 3 kuasa x tambah x kuasa 2 contohnya lah. So, bila you differentiate, you akan dapat dy over dx sama dengan 3 kuasa x ln 3 tambah 2x. Macam tu je. Sebabnya, y kita differentiate, sebenarnya kita dapat dy dx. 3 kuasa x differentiate dapat 3 kuasa x ln 3. X kuasa 2 kita differentiate dapat 2x. Tapi ada certain case yang, bukan certain case, bila kita jumpa function yang bukan y kat depan. Contohnya kalau awak tengok ni, function ni. Siapa, dia ada y sama dengan apa tak? Dia tulis tak y sama dengan apa? Tak, dia tak tulis y sama dengan apa. So maksudnya untuk differentiate tu ada kita kena terus differentiate lah, tak payahlah awak susah-susah nak cari y sama dengan apa juga. Lepas tu baru differentiate, tak perlu eh. So cara untuk differentiate implicit ni, maksudnya bila kita jumpa je y, kita nak differentiate y. Tapi kita nak differentiate with respect to x. So macam mana cara dia? Kita hanya darabkan dengan dy dx. So contohnya macam ni lah. Awak ada y kuasa n. Y kuasa 2 contohnya. Bila awak differentiate akan dapat apa? Differentiate y kuasa 2 awak akan dapat 2y. Tapi sebab kita differentiate with respect to x, kita kena darab dengan dy dx. Macam tu je. So kalau x squared biasa awak differentiate terus dapat 2x, macam tu je kan. Tapi kalau y kuasa 2 awak differentiate awak akan dapat 2y, tapi kena darab dengan dy dx. So apa-apa y lah, contohnya ey, awak differentiate awak akan dapat ey. Apa dia? Ey apa? dy dx. EY, DY, DX macam tu. Kalau differentiate EX, differentiate EX dapat EX je. Tapi kalau differentiate EY, kena darab dengan DY, DX ni. Kenapa? Sebab kita differentiate with respect to X, tapi kita differentiate Y. Kertas. Nah. Kakak nak lukis. Ambil pensel kakak. Kakak nak tu pensel kakak dalam tu. Ha. Okay, so kita pergi kepada satu contoh. Differentiate y d, okay. Ni lukis rabbit. Tapi mama kata jangan kacau mama tengah kelas kan. Nanti kita buat rabbit sama-sama. Kakak pergi cari buku yang ada rabbit dulu. Boleh? Dekat sana. Okay, nanti kita cari eh. Kakak cari dulu, nanti mama tolong kakak lukis. Tu mama punya. Ni tak kat sini, dia tanggal. Okay. Okay, awak kena bezakan ya. Okay, tadi iklan sekejap. So awak kena bezakan. Okay, dah. Jangan kacau mama. Nanti mama marah. Okay, awak kena bezakan apa maksud D. Kalau awak perasan dalam solution saya bagi tu, ada yang saya tulis D over DX. D over DX ni adalah operasi. Maksudnya kita nak differentiate. Ini nama lain untuk operasi differentiation. Differentiation ni macam ni. Differentiation of Y. Okay, apa pula dy over dx? Dy over dx ni adalah benda. Dy over dx ni adalah differentiation kepada y. So, awak kena bezakan. Dua benda ni tidak sama. D over dx maksudnya differentiation of y apa? Ha, macam tu dia tanya. So, differentiation of y apa with respect to x? Differentiate y awak akan dapat? 1. Berapa sekarang? 1 darab dy dx. Macam tu.
Kenapa kena darab dengan dy dx? Sebab kita differentiate y, tapi kita nak differentiate with respect to x, so kena darab dengan dy dx. So ini adalah implicit function. Maksudnya awak darab, awak differentiate je macam biasa, cuma kita kena darab dengan dy dx kat situ. Sama juga macam ni. Bila kita differentiate 3y kuasa 2, awak akan dapat berapa? 6y dy dx. 6y dy dx, very good. Okay, ey kita differentiate dapat ey dy dx. Okay, ln y differentiate dapat 1 over y dy dx. Okay, macam tu. So itu adalah cara untuk kita differentiate y with respect to x. So sekali lagi saya cakap, d over dx ni maksudnya differentiation of. Okay, next one. Find dy dx in terms of x and y. Okay, so dia suruh differentiate ni lah maksudnya. Differentiate ni dulu. Differentiate 3x squared, awak akan dapat? 6x. 6x. Differentiate 2y squared, awak akan dapat? 4y dy dx. Dy dx. Very good. Equals to 6x differentiate dapat 6, 4 differentiate dapat 4 dy dx. Okay, sebab soalan tanya nak dy dx in terms of x and y, so kita akan kumpulkan yang ada dy dx ni sekali. So siapa yang ada dy dx? 4 dy dx saya bawa daripada sebelah, minus 4y dy dx equals to 6 minus 6x. So dy dx sama dengan 6 tolak 6x. Okay, yang ni kita factorize kan dy dx. Patutnya kat atas tu ada 4 minus 4y. So inilah yang dikatakan finding dy dx in terms of x dengan y. Macam tu. Okay. Kita try yang bawah pula. Macam mana nak differentiate x dengan y? Hello? Product rule lah. Product rule, very good. U equals to x. V equals to y. U prime equals to 1. V prime equals to dy over dx. Very good. So differentiate belah kiri ni, awak akan dapat x dy dx plus y. Okay, differentiate belah kanan pula, you akan dapat 6y squared dy dx. Macam tu. Okay, sama macam tadi. Kita kumpulkan dy dx sebelah, kita akan dapat dy dx. Dy dx, okay, dalam kurungan x minus 6y squared equals to negative y. So, dy dx sama dengan apa? Dy dx sama dengan negative y over x minus 6y squared. Macam tu. Okay, so kita just differentiate macam biasa. Cuma yang kena differentiate y, kita kena darab dengan dy dx. Okay. So kat sini saya dah bagi dia punya solution. Ni soalan pasias ya. Given ln y equals to exy. So differentiate ln y kita akan dapat 1 over y dy dx. Differentiate exy macam biasalah. Awak akan dapat exy. Salin balik. Ini apa? Ini adalah differentiation of xy, differentiation of dia punya power ini ya, yang dalam bracket ni. So yang ni kita expand. Okay, kita sekalikan yang ada dy dx. Okay, and then kita dapat jawapan macam tu. Okay, so tu example 15, example 16 pun dah ada solution. Ni pun soalan daripada Pasius juga. Dia kata find dy dx. So kita differentiate macam biasa. Cuma this one ingat kena guna product rule. Yang ni pun sama kena guna product rule. Okay, ketiga kita differentiate dapat kosong. So ini product rule yang kedua, ini product rule yang pertama. So kita simplify je lah, maksudnya kita sekalikan yang ada dy dx. Lepas tu kita nak dy dx last sekali, factorize dan dapat jawapan. Okay, example 16, 17 pun dah ada solution kat situ. Okay, differentiate sin xy equals to y cos 3x, y cos x. So ingat yang ni sebab ni dua benda yang berbeza y dengan cos x ni. So you kena guna product rule. Yang ni boleh terus differentiate sin dapat cos. Tapi ingat
Sebab dalam angle ni kita boleh differentiate lagi. So ini adalah, dalam bracket ni adalah differentiation of the angle. Okay, yang belah sini kita guna uv prime plus vu prime. Okay, and then yang ni kita expand. Lepas tu kita sekalikan yang ada dy dx, letak sebelah, then dapat jawapan. Macam tu. Okay. Example 18 pun, ni pun daripada pasis juga. Mula-mula dia suruh cari dulu nilai y. So kita cari dulu nilai y. And then dia suruh cari nilai dy dx at x equals to 0. Okay, yang sebelah pun sama. Kita menggunakan y equals to sin ln x. So sin differentiate dapat cos macam biasa. 1 over x ni adalah differentiation kepada ln sebab dia punya angle dia adalah ln. Okay, lepas tu ini dia differentiate kali kedua. Awak tengok kan bila dia differentiate kali kedua, x dy dx ni kita kena guna product rule. Maksudnya u equals to x, v equals to dy dx. Barulah dia dapat yang ni. Ini adalah hasil daripada product rule. Uv prime plus vu prime. Okay, cos ln x differentiate lagi sekali ni. Daripada sini ke sini dia differentiate semua lagi sekali lah. So cos ln x boleh differentiate dapat negative sin ln x. 1 over x ni adalah differentiation of the angle. Okay, susun. Susun macam yang dia nak, and then kita dapatlah jawapan macam yang dia suruh show. So ini adalah example. Yang ni adalah semua daripada pasis. Maksudnya dia boleh tanya soalan macam ni lah untuk awak dalam exam nanti. So basically itu adalah cara untuk differentiate implicitly. Okay, ni pun example daripada pasis. Saya bagi jawapan akhir je, saya tak bagi solution dia. Kalau awak nak solution dia boleh check dengan saya, no problem. So find dy dx of the following. This one kena guna product rule. This one kita boleh guna, okay, cara dia adalah kita ln both side. Sebab hanya ln, bila awak gunakan ln je, kita boleh bawa power tu pergi depan. So boleh guna ln y sama dengan ln x secant x. So ini yang kita buat sebenarnya dekat soalan nombor 7 yang saya kata tak payah buat dulu tu. Apa yang kita buat, kita akan ln both side untuk selesaikan differentiation tu. Okay. Okay. So itu 9.4 implicit differentiation. So sekarang kita masuk parametric differentiation, boleh ke? Boleh. Okay. Boleh. So basically implicit tu maksudnya kita differentiate y, kita akan dapat jawapan macam biasa, cuma kita darab dengan dy dx lah. Okay. Untuk parametric pula, dia nak tanya apa? Macam ada yang buka mic tadi? Tak ada. Okay. Parametric differentiation pula adalah differentiation yang melibatkan variable lain. Okay, a parametric question, a question where x and y are both given as function of a third variable. So selain daripada variable x, y, dia ada bagi lagi satu variable which is t. So t ni bukan unknown, t tu adalah variable juga ataupun kita panggil sebagai parameter lah. Okay, kalau kita perasan kat sini, dia bagi x sama dengan t squared, y sama dengan t minus 1. So untuk buat parametric differentiation ni, kita kena gunakan chain rule. Macam mana nak dapatkan dy dx? Sorry. Macam mana nak dapatkan dy dx? Dia adalah dy dt darab dt dx. So contohnya macam yang saya ada kat sini, x sama dengan t squared. So kalau saya differentiate x ni, saya akan dapat dx over, over apa sayang? DT. Dx over DT. DT. Kenapa over dt? Sebab x in terms of t. Okay, kita akan dapat 2t. So ini bukan implicit sebab kita memang differentiate with respect to t. So t memang jadi t lah. Okay, ini dx over dt. So kita ada y sama dengan t minus 1. What is your dy over dt? 1. Okay, macam mana nak cari dy over dx? So dy over dx senang je.
kita nak cari dy over dx. Okay, so kat sini dy over dt darab dt over dx lah. So dy over dt awak ada tak? Ada. Satu. Dt over dx awak tak ada, tapi awak ada dx over dt. So dt over dx adalah 1 over 2t. So jawapan dia dy over dx awak adalah 1 over 2t. Okay. So macam ni cara untuk kita cari parametric differentiation. Maksudnya kalau x dengan y tu diberi in terms of another parameter, which is another parameter, dia boleh bagi t, dia boleh bagi alpha, dia boleh bagi apa-apalah, selalunya dia bagi t lah. Okay, tapi ini untuk first order. First order maksudnya dy over dx. Dia juga ada formula untuk second order. Formula will be given to you, don't worry. So ini untuk second order. So formula untuk second order adalah d over dt. D over dt ni apa? Differentiate dy dx. Differentiation of dy dx with respect to t. So kalau dalam kes kita tadi, kita nak differentiate with respect to t apa? D over dt 1 over 2t. Sebabnya dy dx kita adalah 1 over 2t. Okay, divide by dx over dt. Awak ada tak dx over dt? Ada 2t kat situ. So differentiate lagi sekali 1 over 2t ni. Macam mana nak differentiate dia? Sebenarnya kita differentiate 1 over 2t kuasa negatif 1. Okay, so kita akan dapat negatif 1 per 2 t kuasa negatif 2 bahagi 2t, macam tu. So awak akan dapat sebenarnya negatif 1 per 2 t kuasa 2 darab 1 per 2 t. So jawapan dia adalah negatif 1 per 4 t kuasa 3. So ini jawapan untuk first order dia, ini jawapan untuk second order dia. Okay, ini jawapan untuk dy dx, ini jawapan untuk d squared y over dx squared. Okay, ini saya conteng-conteng je, just nak bagi tahu ke awak macam mana nak guna formula first order untuk parametric dengan second order untuk parametric. Okay, kita try buat satu contoh. Dia kata find dy dx dengan d squared y over dx squared in terms of parameter t. So ini first order lah. Ini second order. So nak cari first order dulu, kita kena cari dulu dx over dt. Dx sabar ya. Dia dah pening ni saya rasa. Ha, dah tak ada dah. Ada lagi. Okay. Sekejap eh. Saya rasa pen saya ni ada problem. Okay, kita cabut dia. Okay, so kita ada soalan ni, cari dy dx. So kita cari dulu dx over dt. So dx over dt sama dengan berapa? 3 darab 2, 6. Square. 6, 6t square, very good. So dy over dt adalah? 8t. 8t tambah kosong. So dy over dx is equals to dy over dt. Dot d over dx. D over dx. So dy over dt awak adalah 8t. Dt over dx adalah 1 over 6t squared. So kita simplify ni, awak akan dapat 8 bahagi 6. Dapat berapa? 4 per 3. 4 per 3
T dengan T squared. Potong-potong 3T. So ini adalah awak punya dy over dx. So next kita nak cari dia punya d squared y over dx squared. Okay, formula dia adalah d over dt dy d over dt dy over dx bahagi dengan dx over dt. Okay, ini formula dia. Saya tulis balik je formula dia. So, kita nak cari sebenarnya d over dt, dy over dx kita dah dapat tadi, which is 4 per 3 t kuasa negatif 1 bahagi dengan dx over dt pun awak dah dapat tadi 6 t square. So, kerja awak sekarang adalah inilah. Nak differentiate lagi sekali 4 per 3 t kuasa negatif 1 tu with respect to t. So 4 per 3 T kuasa negatif 2. Negatif 1 tadi kita bawa depan. Okay. Bahagi dengan 6 T kuasa 2 macam tu. So yang ni 4 per 3 bahagi 6. So awak boleh tekan je kalkulator. 4 per 3 bahagi 6 dapat berapa? 2/9. T kuasa negatif 2 tu boleh tak saya bawa turun bawah? Boleh, dia akan jadi T kuasa 4 macam tu. Okay. Okay, itu je lah cara untuk cari first order. Ni dy dx. So ni d squared y over dx squared. Ni formula dia. First order, ni formula dia untuk second order. Yang penting awak punya dx dengan dy over dt betul. So awak akan dapat yang ni yang betul. So bila awak dapat dy over dx yang betul, awak boleh masukkan dalam formula untuk second order yang betul dan bolehlah terus dapat jawapan. Okay, kita try lagi satu contoh. So ln 4t cube dx over dt. Okay, boleh ke saya tadi nak bawa 3 ni pergi depan sebab dia ln? Tak boleh, kena lonkan dua-dua belah. Tak boleh. Tak boleh sebab apa? Kita kena lonkan dua-dua tempat eh. Bukan. Sebab 3 ni milik T sahaja. Kalau 3 ni milik semua 4T sekali, 4 sekali, 3 ni sebenarnya boleh bawa pergi depan. So lagi senanglah awak nak differentiate. Okay, tapi sebab 3 tu bukan milik 4, dia milik T sahaja. So awak tak boleh nak simplify lah dia. Actually boleh lagi simplify. Sebelum saya differentiate, saya simplify dulu supaya x ni nampak lebih senang untuk di differentiate. X tu adalah ln 4 t cube. Sama tak dengan ln 4 tambah ln t kuasa 3? Sama tak? Sama tak dengan ln 4 tambah 3 ln t? Sama. So differentiate dia ln 4, sebab ln 4 ni adalah constant, differentiate constant awak akan dapat kosong. 3 ln t, ln t awak differentiate akan dapat 1 per t. So jawapan dia 3 per t. Macam tu je. Okay. So tu dx over dt. Dy, y sama dengan e kuasa 3 t. So dy over dt sama dengan 3 e kuasa 3 t. So boleh tak awak cari dy over dx? Dy over dx adalah dy over dt darab dt over dx. Dy over dt tadi 3e 3t. Dt over dx adalah t over 3. Per 3. So potong-potong. So saya dapat jawapan dia t e 3 t macam tu. Nampak tak? Nampak. T, E, 3 T. So ini adalah dy dx. Kita tak nak dy dx saja, kita nak dy dx dan d squared y
D squared Y over DX squared. Maksudnya differentiation kali kedua. So formula dia adalah D over DT. D over DT. DY over DX. Bahagi dengan DX over DT. So D over DT. T E 3T. Bahagi dengan DX over DT, which is 3 over T. Okay, this one nak differentiate tak semudah yang tadi. Sebab nak differentiate this one, kita kena guna product rule. Sebab awak nampak dia adalah dua benda yang kita darabkan. So kita akan let U equals to T, V equals to E3T, U prime equals to 1, V prime equals to 3E 3T. So differentiate dia, saya guna product rule. U V prime, which is 3T E 3T, plus V U prime E 3T. Okay, saya bahagi dengan 3 per T. Okay. So kat sini saya dapat, saya boleh simplify E kuasa 3T. Sebab kat atas ni dua-dua ada E kuasa 3T kan. So saya factorize E kuasa 3T letak luar. Saya dapat 3T tambah 1. Okay. Kita tak suka ada bertingkat-tingkat macam ni. Jawapan akhir mesti ada dua tingkat sahaja fraction tu. Tak boleh ada banyak fraction dalam satu fraction. So saya darab dengan, sebab kita bahagi dengan 3 per T. So saya boleh darab dengan T per 3. So jawapan yang saya dapat adalah T E 3T, 3T tambah 1 per 3. So ini adalah cara untuk cari parametric differentiation. As long as awak gunakan formula yang betul, you will definitely get the marks. So tu cara dia. Okay, next one. Saya rasa yang ni pasir. Saya dah bagi solution sekali. Okay, dekat situ. This is your X. This is your DX over DT. This is your Y. This is your DY over DT. Okay, and then masukkan dalam formula. DY over DX sama dengan DY over DT darab DT over DX ataupun bahagi dengan DX over DT, sama saja. Okay, ni DY over DX dia bahagi dengan, DY over DT dia bahagi dengan DX over DT. Tadi saya guna DY over DT darab DT over DX. Dia sama sahaja dengan DY over DT bahagi DX over DT. So jangan confuse. Dua formula ni adalah formula yang sama. Anyway, so ni DY over DT dia darab dengan DT over DX. Okay, dapat jawapan macam ni. Okay, kenapa dia guna long division? Sebab soalan suruh show. Show that DY DX sama dengan. Okay, jangan panik bila jawapan yang awak dapat tu tak sama macam apa yang dia suruh show. Kalau awak perasan yang awak dapat ni adalah improper fraction, kita boleh lagi tukar dia dalam bentuk proper fraction dengan guna long division. So dapatlah apa yang dia suruh show. Cikgu, semua soalan ke saya kena buat long division ni? Tidak, sebab soalan ni sahaja dia suruh show macam yang dia nak suruh show ni. So kita kena cari jalan lah untuk jadikan dia dalam bentuk proper macam yang solution ni nak. Tapi kalau soalan macam tadi tak ada suruh show pun tak apa, awak tinggalkan je jawapan begini pun dah boleh. Okay, then dia kata hence find the square y over the x squared. So this is your dy dx tadi. So apa yang dia buat, dia darab, dia cari dulu differentiation of dy dx tu. Dah dapat differentiation of dy dx sebab panjang, barulah dia masukkan dalam formula d squared y over dx squared. Ni formula d squared y over dx squared ni. And then simplify, then we will get the answer. Okay, so that is example 20 and this is some exercise for you. Okay, that's all for chapter 9. Keep. Okay.
Dah habis topik 9. Ada apa-apa lagi nak tanya? Hello, I'm here. Ada nak tak ada. Dalam exam. Dalam exam, ya. Cerma. Ini dia contribute berapa marks? Dia ikut dengan function yang diberi. Kalau function yang diberi tu susah, so awak akan dapat banyak markah lah. 6. Sorry. You will get 12 to 30 marks kalau soalan tu panjang, dan kalau soalan tu pendek 6 to 7 marks. So got both in part A and part B also. Sorry, part A ke part B? Part B. Let me check with the syllabus. So untuk topik 9 ni, apa yang akan masuk dalam part A? Okay, 9.1 part A. Differentiate exponential log dengan trigo tu pun part A. So selain daripada tu adalah part B. So parametric dengan implicit ni adalah part B. So siapa yang part B, maksudnya siapa yang CLO3 dalam topik 9 tu? Okay, rules of differentiation yang awak belajar macam mana nak differentiate tu. Also implicit differentiation dengan parametric differentiation. So maksudnya yang first principle, differentiability dengan differentiation of exponential log trigo apa semua tu, dia masuk dalam part A. So 3 dalam part A, 3 lagi dalam part B. Lagi? Ada apa-apa lagi nak tanya? Tak ada kot meja. Tak ada. Okay, kalau macam tu sayalah tanya. Okay, awak boleh try buat soalan nombor untuk ni lah, untuk chapter 9.4, untuk 9.4 dengan 9.5 ni. Boleh try buat nombor 9. Nombor 11. Nombor 12, 9, 11, 12 dan 17. 9, 11, 12. Okay, saya tulis kat chat. Soalan untuk awak try buat adalah soalan 9, 11, 12, 15 dan 17. Ada 5 soalan yang saya nak awak try buat. Soalan nombor 9 tu adalah soalan implisit. Soalan 11, 12, 15, 17 tu adalah soalan parametrik. So boleh try buatlah. Okay, ada. Okay. So okay. Yang tu bila boleh submit? Bila dah siap medium. Okay. Agak-agak bila boleh siap? Selasa depan? Okay. Ha, boleh. Ha, boleh. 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 Okay. Yang saya dah bagi solution tu boleh try buat. Dah try buat lah kan dengan. Kalau tak faham boleh tanya minggu ni lah. So over the weekend ni awak boleh buat soalan, 5 soalan ni, 9, 11, 12, 15 dan 17. Dan jangan lupa wakil grup hantar tugasan kumpulan tu. Kalau dah siap hantar kat saya. Telegram pun boleh. Okay madam. Okay. Itu sahaja untuk hari ni. Thank you everyone. So next week kita masuk topik 10, application of differentiation.
Thank you, madam. Welcome, bye. Bye, madam. Madam. Oh, jap. S2D, P2. Yeah, madam.